Ustaz Fazil Noor, satu nama yang besarlah dalam dunia dakwah di Malaysia khususnya. Beliau merupakan seorang anak jati Kedah lah. Lahir di Kedah tahun 1937 dan meninggal dunia pada tahun 2002. Terkenal dengan kesederhanaan dia. Kalau tuan-tuan pernah tengok Ustaz Fawaz Fazil, anak beliau kalau berceramah, macam itulah lebih kurang macam Ustaz Fazil Noor. Seorang ulama tapi suka berseloroh, mesra. Itulah Ustaz Fazil Noor, sangat cintakan ilmu. Walaupun orang lebih kenal dia sebagai politician, sebagai ahli politik. Ketika usia muda dia, beliau belajar di Mesir Al-Azhar. Beliau banyak terlibat dengan perjuangan martabatkan bahasa Melayu lah, walaupun masa tu usia beliau masih muda lagi, bersama dengan tokoh-tokoh yang kemudiannya bersama menubuhkan ABIM seperti Ustaz Ghani Samsudin. Kemudiannya bila balik ke Malaysia, mereka terlibatlah, Ustaz Fazil Noor ni terlibat dengan Persatuan Ulama Malaysia dan beberapa persatuan lain lah. Kemudiannya mereka bertemu dengan satu kumpulan ni daripada United Kingdom, Ustaz Zainal Nawawi, Ustaz Dahlan Arsyad almarhum, ramai tokoh-tokoh yang student Malaysia masa tu yang belajar di UK balik ke Malaysia, dan gerombolan student yang daripada Iraq, daripada Syria, daripada Mesir yang graduate daripada Timur Tengah balik ke Malaysia. Tapi bila balik ke Malaysia ni, mereka nak cari orang yang betul-betul faham tentang Manhaj Malizi, apa yang disebut sebagai pemikiran kemalaysiaan. Sebab di Malaysia ni lain daripada Timur Tengah, Malaysia lain daripada Europe, tapi di Malaysia ni yang sesuai dengan orang macam Ustaz Fazil Noor ialah pendekatan kemalaysiaan. Sebab tu beliau kemudiannya berjumpa dengan beberapa tokoh muat anak muda ketika itu dan kemudiannya jadi pemimpin kerajaan, dan mereka bergabunglah menubuhkan Angkatan Beli Islam Malaysia yang digelar sebagai sebuah gerakan The Angry Young Men masa tu, gerakan semangat darah muda. Apa yang cuba dibawa oleh Ustaz Fazil Noor, Anwar Ibrahim, Sanis Junid dan kawan ni ialah idea Islam itu as the way of life. Itu satu terma yang sangat popular lah tahun 70-an, ketika the rising tide of Islam, bila arus keislaman itu tinggi. Masa tu PAS berada bersama dengan kerajaan pusat, menubuhkan kerajaan PAS Perikatan dan Barisan Nasional, dan ABIM masa tu berada di sisi masyarakat lah. Sebab tu keahlian ABIM masa tu sangat besar, dan Ustaz Fazil Noor bersama-sama mengetuai ABIM lah bersama dengan saudara Anwar Ibrahim. Dan bila Anwar Ibrahim dipenjarakan di ISA di Kampung Ting, antaranya kerana peristiwa Baling dan sebagainya, Ustaz Fazil Noor mengambil alih sebagai pemangku Presiden ABIM. Tapi Ustaz Fazil Noor, walaupun kemudiannya ABIM menghantar pemimpin-pemimpin terbaik dan ulama-ulama ABIM ke dalam PAS, termasuk Ustaz Fazil Noor sendiri sebagai Timbalan Presiden masa tu, beliau masih lagi membawa idealisme kesederhanaan, middle ground narrative ataupun middle nation tu, berkenaan dengan kesederhanaan ni dibawa oleh Ustaz Fazil Noor sampai ke akhir hayat beliau. Yang mana bila kita sebut Parti Islam Malaysia ni sebuah parti pembangkang, kemudiannya bila dah ada ramai pemimpin ABIM dalam PAS tu, by right mereka ni dah kuat lah. Tapi Ustaz Fazil Noor masih lagi bawa idea kesederhanaan itu. Beliau terlibat dengan banyak peristiwa-peristiwa yang memperkukuhkan kedudukan PAS sebagai pembangkang, dalam pada masa yang sama juga menjadi alternatif kepada kerajaan sedia ada lah. Dan Ustaz Fazil Noor masih lagi menjaga hubungan beliau bersama dengan pemimpin-pemimpin ABIM, termasuk dengan saudara Ibrahim apabila beliau masuk ke dalam UMNO ketika itu, dan masih lagi pergi ke usrah-usrah yang dijalankan oleh saudara Ibrahim dan juga ABIM. Apabila berlakunya era reformasi, beliau bersama dengan Anwar Ibrahim dan juga ABIM dan sebagainya menggerakkan gerakan reformasi bersama dengan rakyat ketika itu, sangat besar gelombangnya ketika itu. Dan apabila tahun 2002, tak lama sebelum beliau meninggal dunia, apabila ABIM menganjurkan syarahan Perdana Palestin yang ketika itu disiarkan secara langsung di RTM, masa tu satu yang rare lah, bukan macam sekarang ada YouTube semua kan. Jadi masa tu bila ada secara langsung, Ustaz Fazil Noor pergi juga, walaupun ramai termasuk pemimpin PAS ni yang tak setuju. Sebab beliau kata, saya pergi atas jemputan ABIM dan saya nak bawa isu Palestin, saya bukan sertai untuk politik dan sebagainya. Jadi pemikiran yang sederhana yang selari dengan Ustaz Ni Aziz sebagai contoh, ini ada satu yang saya sangat rindukan lah. Dan kalau tuan-tuan berkesempatan, bolehlah pergi berziarahi kubur beliau berdekatan dengan Semidu, sekolah yang beliau gerakkan bersama dengan kawan-kawan dia. Dan beliau ni dari awal ketika usia mudanya bersama dengan Syekh Ni Ahmad Yusof, beliau mengajar di Maktab Mahmud, mengajar di Mahad Tarbiyah Islamiah Derang, bersama menggerakkan Yayasan Budi, Yayasan Anda, bersama dengan ABIM dan Anak Ibrahim dan sebagainya. Tokoh yang memang sangat disenangi oleh kawan dan lawan lah. Jadi ini sikap yang perlu kita hormat dan contohi, sikap sederhana, sikap moderat, dan tak perlu kafir mengkafir.